Sementara itu, skuad sepak takraw negara terus kempunan menuai pingat emas apabila tumpas 1-2 kepada Indonesia pada aksi final bergula lelaki. Kekalahan di Dewan Bola Keranjang NSTC itu menyaksikan skuad negara gagal menepati sasaran ditetapkan bagi acara berkenaan pada tamasha kali ini. Pingat perak itu sekadar menyamai pencapaian pada edisi di Hanoi, Vietnam tahun lepas apabila Malaysia tumpas kepada lawan sama.